ataupun Selangor pasti akan bertambah keyakinan mereka. Sambil itu kita saksikan beberapa babak menarik pertarungan di antara kedua-dua regu ini. Jelas servis-servis yang berbisa daripada Azman Hamid dan rejaman Nosharuddin Ghani banyak membantu Selangor Pistons dalam set pertama. Ya, apa yang kita lihat di sini, kemenangan yang agak mudah yang dihasilkan oleh Selangor Piston kepada Penang Black Panthers pada set pertama ini terletak daripada kesilapan-kesilapan mudah yang dilakukan oleh tekong Penang Black Panthers iaitu Syair Rosli dan juga tekong gantian Fazil Asri. Ini memberikan sedikit kelebihan untuk Selangor Piston memenangi set yang pertama ini. Dari segi kawalan yang baik juga ditunjukkan oleh ketiga-tiga pemain Selangor Piston, kawalan, hantaran dan juga rejaman yang sungguh berkesan dilakukan oleh bekas pemain kebangsaan Nosharuddin Abdul Ghani. Ini menyebabkan Selangor dapat mengatasi regu Penang Black Panthers dengan begitu mudah sekali, 21-10. Jadi kita harapkan pada set yang kedua ini, adakah regu daripada Penang Black Panthers bangkit untuk mengheret semula. Beberapa adegan menarik pertarungan di antara kedua-dua regu ini dalam set kedua. Penuh dengan aksi sebenarnya. Syahir Rosli masuk semula mengambil tempat Fazil Asri tadi. Ketika ini Fazil yang menggulakan dalam set yang kedua. Ya, jelas sekali ya, kita lihat sini hakim ya. Strategi yang dilakukan oleh jurulatih Penang Black Panthers iaitu Sufian Nafia dan juga Helmi Ismail yang membawa masuk kembali tekong kebangsaan iaitu Syair Rosli untuk set yang kedua ini dan seterusnya berjaya memenangi set yang kedua ini atas servis-servis yang begitu kencang dilakukan oleh Syair Rosli serta kawalan-kawalan di saat-saat akhir yang berjaya dilakukan oleh Azlan Alias serta bantuan Suhairi Sulaiman. Ini memberikan sedikit kelebihan untuk Penang Black Panthers memenangi set yang kedua ini. Jadi kita harap dan kita akan nantikan set penentuan ini, adakah Penang Black Panthers ataupun Selangor Piston layak untuk memenangi. Terus menguatkan kedudukan mereka di atas ataupun di tangga Liga Perdana yang menewaskan Selangor Pistons 2 set berbalas 1. Walaupun mereka tewas dalam set yang pertama tadi 10-21. Kemenangan 24-22 dalam set yang kedua menyemarakkan lagi semangat mereka dan akhir dan keputusannya 21-13. Kemenangan yang nampak mudah dalam set ketiga bagi Penang Black Panthers. Sambil itu kita saksikan beberapa aksi menarik mereka dalam set yang ketiga tadi. Azlan ternyata banyak memberikan mata menerusi rejaman beliau. Kesalahan servis daripada Selangor juga banyak memberikan mata kepada regu lawan. Di saat-saat akhir ini, servis-servis yang tidak menjadi yang dilakukan oleh kedua-dua tekong Selangor Piston ini memberikan kelebihan untuk Penang Black Panthers seterusnya memenangi set yang